मैं सनी पार्टी आ रहा हूँ प्रयाग में वीडियो लाया संदेह प्रे रिंगे सोचे खालम्बे आ रहे हैं तो मना मुझे लगे से नहीं भी पाते ठीक है तू दूर लगे से नहीं लगे शूज़ जा ये रे भी समय ना शूज़ तक जाने के लिए ना लंदन सोना पे फिर यहाँ से लगे से Sabar. Ini betul. Loya bayi ha. Orang pun dah kerja. Mama. Mami. Padi sanglah sana. Masih mana macam menyusun mas. Nah, ini saya kena bukan. Mami. Mami, mana bukan? Nee deh. Di bawah kita dulu. Baki. Ayo mak, pasti deh. Nee, kita mau. Asal kita mau ini jalan macam ini. Ada mesin lah. Sudah tuan sudah kapai dah kapai teruskan. Kopi ni pak, kopi ni pak. Eh, kita mau sama pilih. Kita mau sama pilih. Macam mana? Sudah. Ibu ada di mana? Happy birthday! Happy birthday!